dan bumi kita sudah semakin pincang. Inilah yang ditakuti mereka yang mengkajinya, melihat bumi kita sudah pincang sama sekali. Sekali-sekala dia keluar daripada orbit dia, yang saintis pucat, kalau-kalaulah dia terkeluar daripada orbitnya, maka berakhirlah kehidupan seluruh dan kita masuk satu alam yang abadi. Tuan-tuan yang semati, ketika gempa bumi yang berlaku di Chile pada tahun 2010 lepas, NASA Aerospace Amerika yang mengkajinya cukup takut sebab bumi kita keluar, tuan-tuan. Bumi kita keluar daripada eksis, daripada pasir. Dan ketika mereka pucat tengok bumi kita lari keluar, dia masuk balik. Subhanallah, kiamat belum berlaku. Allah bagi ruang sedikit lagi pada kita, barangkali untuk kita ambil peluang sebaik mungkin, dan kita semakin hampir pada penghujung. Dalam konteks saintifik, kita sudah hampir penghujung sebab bumi kita sudah tidak stabil. Inilah yang ditakuti. Dan dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Rasulullah bersabda, la taqmusah hatta yaqta ilmu, tidak berlaku hari kiamat sehinggalah ilmu ditarik balik, dan watasrul zilzal, dan banyaknya berlaku gempa bumi. Saintis mengatakan ketika Allah ciptakan bumi kita, bumi sangat laju. Buktinya dalam surah Al-A'raf, yushil lal-nahar wa yatlubuhu hathitha, malam ikut siang dengan lajunya. Malam menutup siang, siang menutup malam, dan siang menutup malam dengan lajunya. Maksudnya pusingan bumi sangat laju. Kata tafsir Syekh Sa'awah mengatakan ayat surah Al-A'raf tadi menunjukkan bahawa ketika Allah ciptakan bumi, pusingan bumi sangat laju. Semakin lama semakin perlahan, dan sekarang 24 jam setari, alhamdulillah. Dan kita ketika Abu Bashar Adam dihantar ke atas muka bumi, mereka mengatakan dalam itu bumi telah berjalan 24 jam sehari. Subhanallah. Dan dia akan semakin perlahan, dan akhirnya akan berhenti selama-lamanya. Dan sekiranya Allah jadikan malam selama-lamanya, siapakah yang bakal datang ke siang? Dan sekiranya Allah menjadikan siang lama-lamanya, siapakah yang dapat mendatangkan malam kepada kita semua? Maksudnya bumi telah tidak berputar lagi. Dan itulah yang dijangka oleh saintis akan berlaku. Dalam keadaan ini kita lihat Allah jadikan gempa bumi. Gempa bumi ialah rahmat ilahi supaya bumi terus berputar. Sekiranya tidak ada gempa bumi, maka bumi akan terus perlahan dan berhenti. Maka yang malam selama-lamanya, yang siang lama-lamanya. Dan itulah dalam hadis tadi yang dikatakan bahawa menjelang kiamat banyaknya berlaku gempa bumi. Dan gempa bumi dalam konteks bumi kita ialah satu rahmat. Bagi manusia ialah bencana, tetapi di sebalik bencana ada hikmah yang besar dari segi saintifik. Sekiranya tidak ada gempa bumi, bumi kita akan berhenti dan malam berlaku siang selama-lamanya. Wallahu a'lam. Tuan-tuan yang hormati, ini ialah gambar yang dilukis kembali. NASA Aerospace Amerika melihat satu bintang yang di luar daripada bintang kita. Bintang kita yang terdekat ialah matahari. Bintang ini di luar daripada galaksi kita, dan dia ada planet sebagai bumi yang berputar. Dan subhanallah, tiba-tiba dirakamkan planet itu terkeluar daripada landasannya dan hancur, berkecai. Dan sekiranya itu berlaku pada kita, maka itulah pengakhiran kehidupan di bumi ini. Inilah yang mereka gambarkan, gambar yang paling menakutkan yang pernah dirakamkan oleh NASA. Ini dilukis kembali, menggambarkan satu peristiwa yang sangat-sangat menakutkan. Tuan-tuan, lebih baik tak tahu daripada tahu. Sebab bila kita tahu, kita merasakan bahawa bumi ini sangat-sangat tidak stabil sekarang. Dan itulah kita bandingkan dengan hadis Rasulullah. Banyak persamaan di antara saintifik dengan hadis yang dinyatakan dalam hadis-hadis yang sahih dalam konteks ini. Tuan-tuan, dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari, Muslim juga, Rasulullah bersabda, "Bu'ithtu ana wasa'ah hakadha." Bu'ithtu ana wasa'ah hakadha. Saya dan hari kiamat seperti dua jari ini. Maksudnya tidak ada selang lagi. Rasulullah dengan hari kiamat tidak ada selang lagi. Maksudnya kita selepas Rasulullah tidak ada lagi nabi lain, dan kiamatlah yang menjadi pengganti kepada siri para anbiya.